saya telah dikunjungi oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Melaka yang ke-13 Dato' Rauf Yusof untuk mengemukakan senarai nama barisan Esko Kerajaan Negeri Melaka bersama-sama dengan portfolionya. Dan saya yakin beliau akan mempersembahkan nama-nama dan juga portfolio itu kepada Tuan Yang Utama Yang Dipertua Negeri Melaka. Terdapat perubahan bukan saja dari segi portfolio tetapi perubahan beberapa nama dan mungkin akan diwujudkan jawatan timbalan Esko untuk beberapa portfolio tertentu. Dan saya ingin mengesahkan bahawa rakan-rakan kita dalam kerajaan perpaduan di peringkat pusat akan diperkirakan untuk dibariskan di dalam Esko yang ada. Dan pada hemat saya, ini merupakan satu optik yang baru. Bukan saja kita menokong kerajaan perpaduan di peringkat pusat tetapi juga kerajaan perpaduan di peringkat nasional. Biarpun Barisan Nasional memenangi 21 kursi daripada 28 kursi yang telah dipertandingkan di dalam pilihan raya negeri yang lalu, artinya kita berada di tahap lebih daripada 2/3, ya, lebih 2/3, tetapi atas semangat kerajaan perpaduan kita turut berkongsi untuk sama-sama dengan rakan-rakan yang lain dalam kerajaan perpaduan. Saya serahkan kepada kebijaksanaan Ketua Menteri Melaka yang baru dan tentunya ianya di dalam keperhatian beliau. Dan saya yakin jika ada pun yang berbeza pendapat, janganlah menggunakan saluran-saluran di luar daripada kerajaan negeri yang ada dan dibuat secara tertutup. Itu adalah langkah sebaik-baiknya. Saya tidak boleh mengumumkan kerana saya telah memberikan kepercayaan kepada Ketua Menteri yang baru untuk mempersembahkannya kepada Timbalan Yang Dipertua Negeri Melaka. Kita harus beri peluang pada beliau. Kita harus beri peluang pada beliau untuk membuktikan bahawa beliau akan melakukan yang terbaik dan memberikan kesinambungan daripada pentadbiran yang baik yang telah dilakukan oleh Ketua Menteri sebelum ini.